amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa qabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah ibni abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa qabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi ajma'in. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa qabibi qalbi wa ruhi sayyidi rasulillah ibni Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Allah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa qabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah Muhammad ibni Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang belakang tu mai pergi penuh ni. Duduk atas ni, atas shimen ni.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إسحاق بن حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في سبحته قاعدا حتى كان قبل وفاته صلى الله عليه وسلم بعام فإنه كان يصلي في سبحته قاعدا ويقرأ بالصورة ويرتلها حتى تكون أطول من أطول منها. وبه إليه قال حدثنا أحمد بن منع قال حدثنا هشيم أنبأنا خالد الحذائي عن عبد الله بن شقيق قال سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تطوعه فقالت كان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قاعدا فإذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم وإذا قرأ وهو جالس ركع وسجد وهو جالس. قال حدثنا أحمد بن منيع حدثنا حشيم أنبأنا خالد الحذاء. خالد الحذاء ini maknanya ialah nisbah kepada kalam hadza mana tukang buat kasut. Al-Hadza maknanya ialah tukang buat kasut. Mana pun tukang kasut. Baik, bila di tengok dalam hadis dalam sanad ni masalah sanama Khalid Al-Hadza. Sebenarnya bukan dia itu gelaran Al-Hadza Khalid tukang kasut masalah sanama Muhammad bukan kerja dia buat kasut. Tapi digelar dengan Al-Hadza sebab berkawan dengan tukang kasut sampai digelar dengan Al-Hadza Khalid Al-Hadza. Qala an Abdullah bin Syaqiq qala sa'altu Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Kata Abdullah bin Syaqiq masallallahu alaihi wasallam Muhammad, aku pernah bertanya sana Aisyah radhiyallahu ta'ala anha an salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, berkenaan dengan sembahyang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok daripada terjemahan, an tu terjemah daripada, tapi guru kami menterjemahkan an dengan berkenaan. Qala an salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad Abdullah bin Syaqiq
bertanya Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkenaan ataupun mengenai mengenai sembahyang Nabi sallallahu alaihi wasallam antatawu'ihi, yaitu sembahyang sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala antatawu'ihi, faqala, maka kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, kana yusalli lailan tawilan qa'iman wa lailan tawilan qa'idan, fa idza qara'a wa huwa qa'imun raka'a wa sajada wa huwa qa'imun, wa idza qara'a wa huwa jalisun raka'a wa sajada wa huwa jalisun. Jadi bila ditanya oleh Syaqiq, Abdullah bin Syaqiq, kepada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkenaan dengan sembahyang sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Aisyah menjawab, sesiapa ditanya akan sembahyang sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kepada Sayyidina Aisyah, sebabnya kerana masalah Sayyidina Muhammad yang dilihat oleh para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in ialah hanya sembahyang fardu Rasulullah. Sementara sembahyang sunat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sembahyang di rumah. Jadi oleh kerana nak mengetahui, nak tahu berkenaan dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sembahyang sunat Nabi di rumah, maka yang disoal itu ialah Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Sebab Sayyidina Aisyah lebih mengetahui berkenaan dengan sembahyang sunat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa ditanya Sayyidina Aisyah? Tak ditanya kepada isteri-isteri yang lain. Sebab Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha dia di antara fuqaha us-sahabah. Di antara sahabat-sahabat Nabi yang alim dalam permasalahan hukum. Jadi Sayyidina Aisyah ni mengajar. Oleh kerana Sayyidina Aisyah mengajar, maka para golongan yang datang kemudian mereka bertanya soalan pada Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Sementara isteri-isteri yang Nabi yang lain, Rasulullah SAW Muhammad, mereka tidak bertindak sebagai tenaga pengajar selepas daripada Nabi kita Muhammad SAW wafat. Maka bila ditanya pada Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkenaan dengan Rasulullah SAW Muhammad, berkenaan dengan sembahyang Nabi, sembahyang sunat Nabi di rumah, faqala, maka kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, Rasulullah SAW Muhammad, kana yusalli. Kana tu ialah fi'il madhi naqis. Fi'il madhi naqis. Kenapa dipanggil fi'il madhi naqis? Sebab dia tidak sempurna semata-mata dengan isim dia. Dia kena main khabar dia baru sempurna. Jadi bila kalau fi'il madhi yang lain, Rasulullah SAW Muhammad, dia sudah ada, bila masuk fi'il ada fa'il. Okey, orang faham lah. Tapi kalau fi'il fi'al madhi naqis takana sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau tak disertakan dengan khabar, khabar kana, orang tak faham. Hanya semata-mata dimasukkan dengan isim kana sallallahu alaihi wasallam Muhammad, orang tak faham. Bila main khabar kana baru orang faham, maka dipanggil fi'al madhi naqis. Fi'al madhi naqis sallallahu alaihi wasallam Muhammad, makna fi'al madhi kurang, maknanya tak akan dipaham kalau tak didatangkan dengan khabar, khabar kana. Fi'il madhi naqis sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau masuk selepasnya fi'il mudhari, maka ia memberi makna selalu. Kana yusalli adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad selalu sembahyang lailan, selalu sembahyang pada waktu malam, tawilan qa'iman, maknanya panjangnya, berdirinya panjang sekali. Nabi kalau sembahyang pada waktu malam, panjang sekali Nabi kita berdiri. Walailan tawilan qa'idan. Dan juga kalau Nabi kita sembahyang sallallahu alaihi wasallam Muhammad pada waktu malam, kalau Nabi kita sembahyang duduk pun panjang juga. Kalau kita sembahyang Nabi sembahyang berdiri, panjang juga. Kalau Nabi kita sembahyang duduk pun panjang juga. Qala fa idza qara'a wa huwa qa'imun. Kalau Nabi kita membaca wa huwa qa'imun dalam keadaan Nabi kita berdiri, raka'a wa sajada wa huwa qa'imun sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi kita rukuk, Nabi kita sujud dalam keadaan Nabi kita berdiri. Wa idza qara'a wa huwa jalisun sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad membaca
ketika Nabi kita duduk raka'ah wa sajada wa huwa jalisun sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam rukuk dan sujud dalam keadaan duduk. Baik. Baik, dalam hadis ni masalah Sayyidina Muhammad. Baik. Dapat kita faham bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam masalah Sayyidina Muhammad memanjangkan bacaan pada ketika sembahyang malam. Jadi kalau kita sembahyang malam, masalah Sayyidina Muhammad disunatkan kita membaca itu dalam keadaan panjang. Baca surahnya panjang. Itu kalau kita sembahyang pada waktu malam. Masalah Sayyidina Muhammad kana yusalli lailan tawilan qa'iman, tak kira sama ada sembahyang berdiri ataupun sembahyang duduk. Sembahyang ni masalah Sayyidina Muhammad, bila kita baca Quran, baca Quran yang paling afdal ialah membaca Al-Quran ketika dalam sembahyang. Membaca Al-Quran ketika dalam sembahyang itu lebih afdal daripada kita membaca Al-Quran di luar sembahyang. Suatu mana saya di Yaman, Ustaz Sina Muhammad, saya tengok Habib Omar mempraktikkan apa yang saya sebut ni. Pada ketika Ustaz Sina Muhammad, pada ketika dia sembahyang duha, Habib Omar sembahyang duha, sembahyang duha di masjid. Pasal apa? Sebab sembahyang duha ni hanya satu-satunya sembahyang sunat yang sunat di, yang sunat kita bersembahyang di masjid. Sembahyang lain sembahyang di rumah. Sembahyang sunat lain di rumah. Tapi sembahyang sunat, tapi sembahyang duha sunat dibuat di masjid. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Taib. Jadi Habib Omar subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, saya tengok dia sembahyang duha di masjid. Ketika mana sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ketika mana dia sembahyang duha, bila sembahyang duha itu bermulalah, bermulalah halaqah pengajian. Halaqah pengajian. Saya ingat subhanallah masya-Allah Sayyidina Muhammad, masjid di Tarim tu lebih kurang macam dewan kita ni je, tak besar sangat. Tak besar sangat. Lepas daripada masuk waktu duha, masya-Allah Sayyidina Muhammad, orang bayang duha dan bermulalah halaqah-halaqah ilmu. Tentu ada halaqah, situ ada halaqah, situ ada halaqah, semua ada halaqah, halaqah-halaqah masing-masing. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Habis satu halaqah sejam, dia tak habis lagi sembahyang duha. Faham tak? Satu halaqah tu dah habis dah, orang halaqah, guru lain masuk, dia duduk sembahyang lagi. Dia ada masalah Sayyidina Muhammad, dia ada satu tempat tak Quran. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi bila mana dia, bila mana dia sembahyang, dia pik Quran dibaca. Dia baca Quran dalam sembahyang. Masalah Sayyidina Muhammad. Selagi bila mana dia nak rokok, dia tak, dia rokok. Dia sujud, dia bangkit pula, dia baca pula. Jadi subhanallah masya-Allah Sayyidina Muhammad, itu amalan yang diamalkan oleh mereka masya-Allah Sayyidina Muhammad yang nak mendapat kelebihan membaca Al-Quran yang lebih afdal. Masya-Allah Sayyidina Muhammad yang lebih afdal. Jadi subhanallah, contohnya kita semua kan ada duit. Beli Quran besar tu. Quran besar tu masya-Allah Sayyidina Muhammad, saya ingat 200 300 itu boleh beli. Soalan Sayyidina Muhammad, kita buat tempat, tempat tak Quran. Kita bangun malam, daripada kita membaca Al-Quran di luar sembahyang, kita membaca Al-Quran dalam dalam sembahyang. Itu lebih afdal, kata ulama. Soalan Sayyidina Muhammad, boleh kita amalkan. Bahkan Al-Quran waktu dibaca, soalan Sayyidina Muhammad, waktu dibaca ketika mana kita sembahyang, itu lebih syahdu. Lebih syahdu. Pasal apa? Sebab kita tu ada takbir. Bila mana kita ada takbir, kita mengangkat takbir bila kita sembahyang, lebih syahdu. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi Quran ni pula dia sunat dibaca dalam keadaan hazin. Apa maknanya? Quran sunat dibaca dalam keadaan sedih. Mana kita kena buat lagu sedih, jangan buat lagu rancak. Quran dibuat lagu sedih, baca bagi sedih. Kita tak nak bagi sedih. Setiap orang tu ada cara-caranya, lagu sedih cara dia. Baca dalam keadaan sedih. Soalan saya nak maaf, pasal apa? Sebab Quran diturunkan dalam keadaan sedih, dalam keadaan hazin. Sedih ni dia mengundangkan kekhusyukan. Qasidah ada dua, ada yang jenis sedih,
ada yang jenis seronok. Tapi Quran ni semua dalam keadaan hazin ke semuanya. Sebelum saya lupa, ada tiga perkara yang saya nak peringat dalam malih kita ni. Mula pada malam ini, jangan siapa lagi yang berqasidah yang mengibar-gibar bendera. Okey, cukup sekat malam ni saja. Assalamualaikum. Kalaupun ada sebelum ni, kira dinasahkan. Faham tak? Ada nasah mansuh. Faham nasah mansuh? Okey. Jadi kita tak pakai bendera lah. Tak pakai bendera lah. Bendera tu tak pakai lah. Okey. Yang kedua muslimat lagi, Assalamualaikum Muhammad. Jadi bila mana kita berqasidah, Assalamualaikum Muhammad. Jadi muslimat tu qasidah macam saya sudahlah. Faham maksud saya? Faham macam saya? Jangan macam Anas. Dia kepala qasidah sesuai lah. Jadi, tapi orang laki-laki ni kena macam Anas. Faham tak? Orang laki-laki kena qasidah macam Anas. Muslimat macam saya ya, tak pulun. Boleh tak faham itu? Okey, sesuai dengan muslimat. Bukan saya muslimat. Tapi muslimat sesuai macam saya. Tengok, dua. Yang ketiga, Rasulullah SAW Muhammad tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk macam ni. Tepuk sini. Sini tepuk sini. Jangan tepuk sini. Taib. Jadi subhanallah Rasulullah SAW Muhammad. Taib, kita qasidah. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله وسلم عليه. يا sebelum tu tingkap buka, dia berkuap sangat, buka tingkap insyaallah. يا أهل بيت النبي السيد العربي لكم ما لكم يدي I'm
وصحبه وزوجاته وذرياته. Tadi di rumah tadi saya berharap Anas akan kasih lagu ni, tengok tak dia bawa lagu ni juga. Cuma yang saya nak tu iaitu ya ahla batin nabi, had yang kita edarkan hari tu. Okey, insyaallah. Lagi sekali. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه يا أهل بيت النبي سيدي العربي لكم مدد يدي تفرج كربي آل بيت النبي Oh,
Kita akan dikunjungi oleh satu ulama Mekah, iaitu Syekh Ahmad Jamhuri, yang kita ambil qasidah dari hari itu, iaitu qasidah Jalaliyah tu. Jadi yang kami mendapat ijazah khusus daripada dia, dia akan hadir di tempat kita ni pada hari Rabu ni maghrib. Kita mula di sini insyaAllah. Jadi pada hari Rabu ni insyaAllah kita bersama-sama dengan Syekh Ahmad Jamhuri. Alhamdulillah. Yang kedua, Nusa'ala Sayyidina Muhammad, saya ke Mekah baru ni, hajat yang kita nak itu Tuhan kabul. Yang pertama, kita nak berjemput Nusa'ala Sayyidina Muhammad, ulama Mekah, muhadis Mekah, iaitu Syekh Tariq dan juga Syekh Ahmad Jalani, Nusa'ala Sayyidina Muhammad, untuk datang ke hadis pun mereka sambut. Alhamdulillah. Jadi bila mana saya di antaranya, kita akan dikunjungi oleh yang terdekat ni ialah oleh Syekh Omar Jalani. Syekh Omar Jalani insyaAllah. Waktu mana kami pergi Mekah dulu, Rasulullah SAW Muhammad, pada hari Selasa kalau tak salah ingat, Selasa malam Rabu, Rasulullah SAW Muhammad, iaitu pembacaan hadis Bukhari. Pembacaan hadis Bukhari di Mekah, yang dihadiri oleh semua ulama-ulama Mekah, daripada Jeddahnya, daripada mana semua menghadiri majlis hadis Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, yang dibacakan hadis itu oleh Syekh Omar Jalani. Para ulama ni duduk depan ni, mereka boleh kerana mereka muhadis, mereka depan mereka tak ada kitab hadis, tapi semua orang pakai kitab hadis baca. Dan alhamdulillah Sallallahu Alaihi Wasallam akan sampai tempat kita ni insyaAllah pada 10 bulan 3 bulan 3 Musa'ala akan sampai dekat kita, Musa'ala Sayyidina Muhammad, dan duduk sama-sama dengan kawan-kawan tu nak buat lantunan mahabbah, tapi tak resmi lagi. Duduk fikir dalam kepala otak ni nak buat lantunan mahabbah atas gunung jerai. Masya Allah,
Pasal apa? Sebab Syekh Ahmad Jalani itu, Syekh Omar Jalani, dia adalah anak cucu Syekh Abdul Qadir Jalani. Soalnya Sayyidina Muhammad bila kata, ya ahla baitin nabi. Jadi siapa dia tu? Wahai keluarga Rasulullah. Nabi kata dalam sebuah hadis, taraktu fikum amrain lan tadillu ma intamassaktum bihima kitaballah wa itrati. Sebuah hadis, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, Rasulullah Muhammad, kamu tak akan sesat selama mana kamu berpegang dengan dua perkara ni. Yang pertama Al-Quran, yang kedua keluarga aku. Yang kedua keluarga aku, kata Rasulullah. Ini subhanallah, gunung jerai itu Rasulullah Muhammad, pendakwah yang sampai ke tanah ayat kita ni, yang bawa Islam, Syekh Abdul Qadir Jalani menghantar pendakwah seluruh alam ini. Tujuh pendakwah semua. Di antaranya Imam Rafi'i. Di antaranya ialah Sidi Ahmad Al-Badawi yang dihantar ke Mesir. Yang dihantar mai ke tanah Melayu ini ialah Syekh Abdullah Al-Qumari. Yang bermakam atas Gunung Jerai. Dan Syekh Abdul Qadir Jalani sendiri pun pernah sampai ke Kedah ni dua kali ada Gunung Jerai. Soalan Sayyidina Muhammad. Tu duduk pelan tu. Qasidah kita dan tuan mahabah kita atas Gunung Jerai. Tuan bayangkan apa perasaan Gunung Jerai. Masya Allah. Pasal apa? Sebab Gunung Jerai tu sudah, Gunung Jerai tu dulu, sekitar dulu tu ialah pondok-pondok. Tempat melahirkan pendakwah. Mereka mengaji, dihantar pendakwah ke seluruh alam ini. Seluruh Nusantara ni, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Jadi rasa-rasanya, bayangkan kalau hak laut di stadium tu pindah Gunung Jerai, jadi macam mana agak-agak Gunung Jerai tu dia. Subhanallah, tak boleh bayang nak naik macam mana agak-agak tu, nak parking macam mana agak-agak tu. Kalau tak bagi ramai, jangan abang ke orang, kita-kita sudah. InsyaAllah. Jadi saya duduk plan tu, insyaAllah antara mahabbah dengan Syekh Abdul Qadir, dengan Syekh Omar Jalani, muhaddis Mekah tu, atas Gunung Jerai, insyaAllah mudah-mudahan. Jadi subhanallah. Kemudian Rasulullah SAW, kita juga akan dikunjungi pada bulan 5 ni oleh Syekh Tariq, ulama Mekah. Syukurlah Darul Hadis, kita semua ni ialah warga Darul Hadis. Sebab ulama-ulama dunia dah bubur dengan kita. Yamannya, Mesirnya, Mekahnya, subhanallah, dah bawa dengan kita. Syrianya. Jadi subhanallah, Rasulullah SAW, ini rahmat Allah pada kita. Pada malam ini kita tak ada hakim dan amidi. Lepas tu kita nak prepare bagi elok. Lepas sama pengajar di Mesir, Rasulullah SAW, persediaan di Kuala Lumpur dengan Syekh Usamah di Kuala Lumpur. Taib. Jadi bila kata ya ahli batin Nabi As-Sayyidil Arabi, dia sebut apa? Lakum madattu yadi, kepada kamu kami hulur tangan kami. Fafarriju kurabi, lepaskan permasalahan kami. Ini bertawassul dengan ahlu bait, bertawassul dengan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, sambung hadis. إليه قال حدثني إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك حدثنا مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداع السهمي. المطلب بن أبي وداع السهمي دي صحابات. Dia Islam pada hari pembukaan Mekah, Rasulullah SAW Muhammad. Kemudian dia tinggal di Madinah dan mati di Madinah. Dia Islam di Mekah, duduk di Madinah, mati di Madinah, Rasulullah SAW Muhammad. Semua pengarang-pengarang kitab Kutubus Sittah, dia ada sebutan. Kadang-kadang ada orang sebut Sunan Sittah, tak betul Sunan Sittah. Dia kena ketebut Kutubus Sittah, kitab hadis yang 6. Jadi Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abi Sunan Abi Daud, Ibnu Majah. Ibnu Majah tu khilaf. Jadi 6 kitab hadis ni, semua penyusun kitab hadis ni ialah merupakan Rasulullah Sayyidina Muhammad. Guru mereka ni ialah
Al-Muttalib bin Abi Wadah As-Sahmi, kecuali Imam Bukhari. Faham tak? Enam-enam orang apa ni pengarang kitab Kutubus Sitah tu, semua guru mereka ialah Al-Muttalib bin Abi Wadah As-Sahmi kecuali Imam Bukhari. Taib, sambung. An Hafsata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla fi subhatihi qa'idan hatta kana qabla wafatihi sallallahu alaihi wasallam bi'amin fa innahu kana yusalli fi subhatihi qa'idan wa yaqra'u bis-surati wa yurattilu hatta takuna أطول من أطول منها. طيب قال عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. حديث ini diriwayatkan daripada Hafsah, yaitu Hafsah binti Umar. Hafsah binti Umar yaitu anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu yang dikahwinkan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafsah ummul mukminin. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah sekali mentalak Hafsah. Nabi kita pernah sekali mencerai Hafsah. Bila Nabi kita cerai Hafsah, Sayyidina Umar menangis. Bila Hafsah dicerai, Umar menangis, Jibril turun. Bila menturun malaikat Jibril alaihi salam, Sayyidina Muhammad, Jibril kata kat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhan suruh engkau merujuk balik Hafsah. Allah suruh kamu wahai Muhammad rujuk balik Hafsah. Pasal apa? Rahmatan li Umar, kesian pada Umar. Allah kesian pada Umar. Bila menangis, bila Nabi mencerai isterinya Hafsah, taib, anak sana Umar, Umar menangis. Menangis pasal apa? Sebab berpisah dengan Rasulullah. Pisah macam mana? Hubungan kekeluargaan. Apa dia? Yaitu Nabi itu ialah menantu sana Umar. Masalah Sayyidina Muhammad tadi berpisah kekeluargaan, terputus. Sekalipun kedudukan menantu tu tak putus, tapi putus dengan sebab perceraian. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi turun mereka Jibril alaihi salam, wahai Rasulullah, rujuk balik pada Umar. Kesian pada sebab Tuhan suruh rujuk balik, sebab rahmatan li Umar, kesian pada Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Dalam satu riwayat Jibril suruh Nabi kita suruh sama rujuk balik pada Hafsah. Pasal apa? Sebab kata Jibril alaihi salam, fa innaha sawwama, kerana dia ni banyak sangat berpuasa. Sawwama, sampai disebut dengan sawwama, orang yang kuat puasa. Fa innaha qawwama, qiyamul lail kuat sungguh, kata Hafsah ni. Qiyamul lail pun kuat, puasa pun kuat, qiyamul lail pun kuat. Bahkan kata Jibril alaihi salam, wa innaha zaujatuka fil jannah, dia ni wahai Rasulullah, wahai Muhammad, isterimu dalam syurga. Jadi subhanallah, tu Hafsah radhiyallahu taala anha. Qala anha qalan, Hafsah kata, ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi subhatihi qa'idan hatta kana qabla wafatihi sallallahu alaihi wasallam bi'amin فَإِنَّهُ كَانَ يُصَلِّي فِي صُبْحَتِهِ قَاعِدًا. Kata Sayyidah Hafsah radhiyallahu ta'ala anha, baik, kita ni yang lebih kenai hai kita ialah isteri kita. Tak boleh bohong. Tak mana sekalipun kita ni, salah Sayyidah Muhammad, yang paling kenai kita isteri kita. Baik, jadi subhanallah, salah Sayyidah Muhammad, jadi Sayyidah Hafsah lebih kenal Rasulullah. Maka diceritakan, ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sayyidina Muhammad, tidak pernah saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat fi subhatihi, sembahyang dalam sembahyang sunatnya, qa'idan. Saya tak pernah melihat Nabi sembahyang dalam sembahyang sunatnya duduk. Hatta kana qabla wafatihi sallallahu alaihi wasallam, sehinggalah Nabi ni sebelum wafatnya bi'am, sebelum wafatnya setahun, fa innahu kana yusalli fi subhatihi qa'idan, sebelum wafat setahun barulah Nabi kita sembahyang duduk.
Nabi kita, kalau kita mayang sunat, mayang sunat ni, kalau kita mayang sunat, kita boleh mayang sunat duduk. Tapi pahalanya separuh. Pahala mayang sunat duduk tu separuh. Masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sembahyang sunat berdiri pun pahalanya penuh, sembahyang sunat duduk pun pahalanya penuh. Pun macam tu, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sembahyang sunat duduk seumur hidupnya. Melainkan setahun dekat Nabi nak wafat. Qala wa yaqra'u bi surati, qala sallallahu sayyidina Muhammad wa yaqra'u bi surati. Dan Nabi kita pula baca surah. Kita ni sembahyang sunat, jangan pernah sembahyang sunat tak baca surah. Tu khilafus sunnah, bercanggah dengan sunnah. Sembahyang sunat dahlah sunat. Dahlah yang sunat, baju pun tak pakai. Baju pun tak pakai, kepiah pun tak ada. Perut tu naik situ. Nabi kata, Nabi pesan ni, la yusalli ahadun wa laysa ala atiqihi syai'un. Kalau nak sembahyang, Nabi kata jangan sembahyang dalam keadaan di atas bau dia ni tak ada sesuatu. Makna sembahyang ni kalau panas sangat pun buhlah tolak sikit. Buh serban ke tolak ke. Ni atas buh tudung sikit ni tu. Nabi kata la yusalli ahadun wa laysa ala atiqihi syai'un. Taib sallallahu sina Muhammad. Dahlah baju tak pakai, sunat pun surah pun tak baca. Jangan yang sunat tak baca surah. Baca surah. Sallallahu sina Muhammad. Qala wa yaqra'u bi surati wa yurattiluha. Dan baca surah pula tartil. Tartil. Tartil makna apa? Tartil ni jaga huruf, jaga harakat. Jaga huruf, jaga harakat. Sallallahu sina Muhammad. Dan baca dalam keadaan ta'anni, tak kalut-kalut. Tu ada panggil tartil. Baca surah dalam keadaan tertil. Tu Rasulullah mayang sunat sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Hatta takuna atwala min atwala minha. Sehingga sembahyang sunat Nabi, sembahyang sunat Nabi yang pendek itu jadi panjang seperti mana kadang-kadang lebih panjang daripada surah yang panjang. Pasal apa? Tertilnya. Tertilnya membaca Al-Quran Nabi dalam sembahyang. Qala wa yaqra'u bi surati wa yurattiluha hatta takuna atwala min atwala minha. Qasidah insyaAllah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa zawjatihi wa dhurriyyatihi. Allahu Allahu Allah.
Kata Hafsah radhiyallahu taala anha, musalla sayyidina Muhammad, tidak pernah saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang sunatnya subhah. Pasal apa subhah terjemah sembahyang sunat? Subhah tu makna tasbih. Kata ulama, musalla sayyidina Muhammad, sebabnya kerana dalam sembahyang tu ada tasbih. Dalam sembahyang ada tasbih, satu. Yang kedua, kata ulama, musalla sayyidina Muhammad di sana disebut fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika tu makna sembahyanglah memuji Tuhanmu. Maka subhah itu diterjemahkan dengan sembahyang. Qala ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi subhatihi qa'idan hatta kana qabla wafatihi sallallahu alaihi wasallam fa innahu kana yusalli fi subhatihi qa'idan. Bayang sunat ni baca surah yang pertama tartil,
Yang kedua, masalah Sayyidina Muhammad dalam sembahyang. Taib, dalam sembahyang baca surah penuh itu dalam satu rakaat itu lebih afdal daripada kita baca separuh. Kita faham tak? Contohnya kita hanya baca alam tarakai saja. Tapi penuh soalan Sayyidina Muhammad, tapi penuh soalan Sayyidina Muhammad, daripada kita baca dalam satu surah tu kita ambil separuh saja. No? Lepas tu sebahagian lagi kita sambung rakaat yang kedua. Kurang afdal. Ya, afdalnya baca penuh salah satu ayat tu, satu surah surah penuh. Taib. Tapi bagi anak-anak hafal Quran ni, depa ni hak ni kena tok berat. Depa kena dalam sembahyang tu menghafal, membaca hak depa hafal. Kita-kita hak tak hafal Quran ni, masya-Allah Sayyidina Muhammad, afdal baca surah yang penuh. Jangan anak-anak ni hak jadi imam lagi mana mukri. Jadi imam, masya-Allah Sayyidina Muhammad, taib. Jadi imam, masya-Allah Sayyidina Muhammad, baca hak apa yo? Baca hak apa yo? Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad lebih-lebih lagi dalam qiyamul lain. Hak apa Quran ni makin awal sikit. Waktu mayang sunat tu, qiyamul lain tu, masya-Allah Sayyidina Muhammad, kalau makin awal jangan tidur. Tidur dah. Bakit tidur pula? Tu macam mana tu? Salah Sayyidina Muhammad. Taib. Jadi subhanallah, paksa diri baca Quran. Taib. Hak apai kat ustaz tu, baca tamu yang mulai tu, bakit pukul 5 tu, baca waktu tu. Biar dalam masjid ni, dalam kita punya dewan ni, penuh diri semua, pakat mulang Quran dalam keadaan sembahyang. Sebab Quran, masya-Allah Sayyidina Muhammad, kalau kita hafal, tak boleh bawa dalam sembahyang, memang tak kuat ingatan. Nak bagi kuat ingatan tu, baca yang kita hafal dalam sembahyang. Baru kuat. Qala masya-Allah Sayyidina Muhammad, qala wa yaqra'u bis-surati wa yuratiluha hatta takuna atwala min atwala minha. Sehingga subhanallah, begitu tertib Nabi baca, sehingga kadang-kadang lebih panjang daripada surah yang sempurna. Taib, sambung hadis. Wabihi ilaihi qala hadasana al-Hasan bin Muhammad az-Za'farani hadasana al-Hajjaj bin Muhammad an ibn Jurayj qala akhbarani Uthman bin Abi Sulaiman أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن عائشة أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان أكثر صلاته وهو جالس. Tentuan jangan kata apa malah ni baca hadis tak lancar ni dreba baru. Dreba lama tak ada malah ni. Ni dreba baru, biasa tentang baru nak baca. Nak baca pula, saya kata baca, dia tak ada nak tengok. Biasalah tu, minggu depan kena pergi elok lagi. InsyaAllah, ni mukrib baru ni. InsyaAllah, ganti hakim. Taib, assalamualaikum Sayyidina Muhammad. Jadi, subhanallah, dalam hadis tu, Qala anna Aba Salamata ibn Abdul Rahman akhbarahu anna Aisyata akhbarasu. النبي صلى الله عليه وسلم لم يمس حتى كان أكثر صلاته وهو جالس. Kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yamus. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak wafat hatta kana aktsaru salatihi wa huwa jalisun. Masalah Sayyidina Muhammad sehinggalah kebanyakan sembahyangnya dalam keadaan duduk. Maknanya Nabi kita selesai pada akhir-akhir Nabi nak wafat, sembahyang Nabi itu semua duduk semua. Taib. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad, maksudnya sembahyang Nabi itu dalam keadaan duduk sekalipun duduk tapi pahalanya penuh. Macam kita juga. Kita kalau kita biasa-biasa sembahyang sunat, qabliyah ba'diyah. Bila main kita sakit, masya-Allah Sayyidina Muhammad, kita tak sembahyang sebab kita sakit. Di antara sembahyang sunat yang boleh kita buat, di antara sembahyang, di antara
jamak yang boleh kita buat sallallahu alaihi wasallam ialah dalam ialah jamak kerana sakit. Jamak kerana sakit sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kalau kita sakit, kita boleh jamak di antara sembahyang Zuhur dan Asar. Boleh jamak di antara Maghrib dan Isyak. Demam, bila demam, sembahyang Maghrib kita sembahyang siap-siap. Sembahyang sembahyang Isyak. Satu hantar kita sakit, tu sembahyang sunat kerana sakit. Ini mazhab Syafi'i ni. Orang kita jarang buat. Orang kita jarang buat. Tapi tuan-tuan, jangan pergi buat Isyak tu dua pula. Ha, tu kena musafir pula tu. Musafir baru boleh. Ni kalau duduk di rumah ni, jamak saja Isyak dan Maghrib. Zuhur dan Asar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Boleh buat. Jangan buat dua-dua. Dua tu kena kena cukup dua marhalah baru boleh buat dua-dua. Tu qasar. Ni jamak saja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Begitu juga orang kita jarang buat sembahyang sallallahu alaihi wasallam Muhammad jamak kerana hujan. Jarang buat. Di Mesir saya tengok banyak orang Mesir buat. Taib. Cerita dia bila hujan. Ini mazhab Syafi'i. Bila hujan, syaratnya sallallahu alaihi wasallam Muhammad bila habis sembahyang pertama tu hujan masih lagi berterusan. Hujan masih lagi berterusan. Bila hujan masih berterusan, kita boleh sebelum bagi salam kita niat sajaku nak impun asar ke dalam Zuhur kerana Allah Taala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Lepas tu sagi kita tak sagi, tapi imam kena maklumlah. Pasal makmum tak maklum lagi. Ataupun orang tahu dah tu imam ni kalau hujan mesti dia buat jamak. Okey, tu clear. Kalau orang tak faham dia kena bagi tasagi ni, tengoklah kita main Zuhur ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau hujan tak berhenti lagi insya-Allah kita akan sembahyang jamak. Semua niat kata tu imam. Okey. Sallallahu alaihi wasallam. Syarat ada syarat waktu mana pada saat nak beri salam tu sallallahu alaihi wasallam hujan masih berterusan. Boleh sembahyang sunat jamak di antara dua sembahyang. Baik. Hujan ni syarat macam mana? Syarat hujan ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad, syarat hujan ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad, hujan kalau dia turun tu basah bau. Ataupun kalau hujan tu turun, kalau kita berjalan tu tapak kasut kita basah. Okey, tu sembahyang yang boleh dibuat jamak. Baik. Macam mana? Siapa buat jamak ni? Hak di masjid yang di rumah tak boleh. Ni di rumah lah. Di masjid pasal apa? Depa sembahyang jemaah. Sagi, sallallahu alaihi wasallam takut balik tak boleh main dah hujan. Macam mana kita ni tak apa, kita ni bukan pesyeh sembahyang pun. Jemaah sangat bukan sembahyang pun. Tengok tak orang buat. Kita join macam mana? Boleh. Di Mesir, bila tengok bila hujan lebat, subhanallah, waktu Zuhur tu sembahyang, sembahyang, hak orang hak di kedai semua berlari-lari pakai pergi masjid pasal apa? Sagi asak tak sembahyang lah. Masya-Allah. Baik. Jadi subhanallah. Allahu musta'ala sayyidina Muhammad. Okey, kita ni dah biasa sembahyang sunat. Bila mai time sakit tak sembahyang sunat, kita tetap mendapat pahala sembahyang sunat yang penuh. Tapi kalau cuci celak tak dapat. Tapi orang istiqomah, Zuhur, qabliyah, ba'diyah, qabliyah, ba'diyah, konsisten istiqomah. Waktu dia sakit dia tak buat, dapat pahala penuh. Baik. Qala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yamus hatta kana aktsaru salatihi wa huwa jalisun. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada saat nabi akan wafat, kebanyakan sembahyang nabi ialah dalam keadaan nabi kita sembahyang duduk. Insyaallah qasidah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. يا حديث الرويدة وانشد أمام الركب في ركبه عريب أخذوا ما قلبي ملي إذا أخذوا لقلبي ملي
Ya rakabele wa
Yang pertama sekali yang sedih ni, soalan saya nama kerana yang pertamanya Ka'batullahil Haram. Ka'bah hari ni siapa-siapa duduk dalam masjid, dia takkan nampak Ka'bah dah penuh. Itu sedih sangat. Sebab siapa? Sebab dekat tempat tawaf tu, dua tingkat tu. Jadi kita pun tak tahu, soalan saya nama Muhammad, zahirnya macam ada kebaikan, zahirnya macam positif, tapi negatif. Supaya musalla Sayyidina Muhammad, tapi ada positif lah. Positifnya apa? Bila kita tawaf, kita tak kena sangkat dengan kerusi roda dah. Faham tak? Orang ada tolak workshop, well, apa ni, wheelchair tu untuk orang tua tu, kalau tidak kena sangkat habis ni. Ha, tu positif lah. Jadi orang had kursi roda tu sudah pun menggunakan ruang atas untuk depan tawaf. Tapi kalau duduk dalam Kaabah, Kaabah sekerat. Pasal apa? Dilindung oleh had tu. Tu sedih sangat. Sedih sangat. Adakah had ni perancangan Yahudi ke apa? Semua kita semua tak tahu. Yang sedih lagi, kalau tengok di Masjidil Haram, tengok Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, dia ada dinding yang bata warna merah. Tu bukan sehari dua tu, tu zaman Khalifah Uthmani hari tu ni, semua buang habis. Pasal apa? Sebab dia atas alasan untuk besarkan masjid. Mana habislah, maknanya kesan-kesan sejarah hari tu. Yang saya rasa sedih lagi ni, saya dengar dapat maklumat kubah hijau akan dibuang. Allahu Akbar, sedih sungguh. Harap-harap tak sempat depa buang, Mahdi nampak insya-Allah. Amin. Keluar macam tu pula. Harap-harap tak ada nak buang kubah hijau tu. Pasal apa? Sebab hari ni orang berimpun tentang kubah hijau tu. Waktu saya pergi Mekah hari ni, subhanallah, ada satu orang hamba Allah tu mimpi. Ribat banat kita ni, soalan Sayyidina Muhammad, satu orang mimpi depa ni berqasidah di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Semua tu busra belaka, semua tu ialah berita gembira kat kita semua, subhanallah. Jadi tuan-tuan, bayangkanlah dibuang kubah hijau macam mana kita agak-agak. Pasal apa? Tu sejarah. Kubah hijau tu lama Rasulullah, mahabbatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang Mekah, kerajaan Saudi yang tak payah marah sangat pasal sebab orang berimpun tentang kubah hijau tu. Belahanu, subhanallah, musalla sena Muhammad. Tentulah orang Irannya, kita ahli sunnahnya, orangnya semua berimpun betul belakang. Baik. Jadi harap-harap sebelum daripada dilaksana ni tidak berjaya insya-Allah. Harap-harap. Mudah-mudahan. Sambung hadis. Wa ilayhi qala hadatsana Ahmad bin Mani' qala hadatsana Ismail bin Ibrahim an Ayyub an Nafi' عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر ركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته ركعتين بعد العشاء في بيته والله سبحانه وتعالى علام كتاب قصيدة dengan
inna fil jannati nahra min laban. Insyaallah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa zawjatihi wa dhurriyyatihi. Inna fil jannati naran min laban li Ali wa Husainin wa Hasan. Li Ali wa Husainin wa Hasan. Inna fil jannati naran min laban li Ali wa Husainin wa Hasan.
بظهور آل أحمد ظهر الدين المؤيد بظهور الهادي أحمد يا هلا نبي محمد ذلك الفضل من الله يا هلا نبي محمد ذلك الفضل من الله ظهر الدين المؤيد
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وأولاده وذرياته. Yeah.
وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله وسلم عليه. Thank you.